Silakan, kumpulan 7. Tempat kedua, dipersilakan kumpulan 4. Dan juara adalah kumpulan 6. Seterusnya, penyampaian hadiah untuk anugerah peserta terbaik. Siapa anugerah peserta terbaik? Pertama, peserta pertama adalah adik Adriana binti Muhammad Azrin. Yang kedua, adik Adina binti Aswad. Seterusnya, abang nak jemput wakil kumpulan 1 untuk mengambil sedikit cendera hati daripada kami Hamari Group. Wakil kumpulan 1, wakil kumpulan 2, wakil kumpulan 3, wakil kumpulan 4, wakil kumpulan 5, wakil kumpulan 6, wakil kumpulan 7, kumpulan 8, kumpulan 9, kumpulan 10. Kita ada sedikit cendera hati daripada Hamari Group. Ini adalah penanda buku cetakan terakhir daripada Hamari Publication. Boleh bagi kat kawan-kawan seorang satu. Seterusnya, cendera hati dari Hamari Group kepada wakil sekolah. Seterusnya, saya mempersilakan majlis kepada MC seterusnya.